Sebanyak 985 mesin serta peralatan pelombongan Bitcoin bernilai kira-kira 1.9 juta ringgit yang dirampas di sekitar daerah Seri Iskandar dilupuskan hari ini. Ketua Polis Daerah Perak Tengah, Superintendent Hafizul Helmi Hamzah berkata semua mesin dan peralatan itu membabitkan kes rampasan antara tahun 2022 hingga April 2024. Katanya pelupusan tersebut dibuat bagi barang-barang kes yang telah mendapat kelulusan pelupusan daripada Timbalan Pendakwa Raya setelah selesai prosiding di mahkamah. Seramai 2 lelaki warga tempatan ditangkap dalam serbuan berkenaan dan kes disiasat mengikut Seksyen 427 Kanun Kesiksaan kerana melakukan khianat dan menyebabkan kerugian serta Seksyen 37-1 Akta Bekalan Elektrik 1960. Beliau itu demikian dalam sidang akhbar dalam program pelupusan barang kes Bitcoin di bawah Polis IPD Perak Tengah di Seri Iskandar hari ini. Menurut beliau, proses pelupusan dilakukan oleh ejen berlesen dan berdaftar di bawah Jabatan Alam Sekitar iaitu Syarikat Pandamaran Jaya Motor Kelang, Selangor.